Pendidikan Moral Tahun 1 Tola Ansu Unit 14 Definisi nilai toleransi atau tola ansu. Definisinya ialah kesanggupan bertolak ansur, sabar dan mengawal diri demi kesejahteraan hidup. Okay, sekarang kita lihat buku teks muka surat 69. Okay, fahami gambar dan teks. Saya, abang dan adik suka bermain kasut roda. Namun, kami mempunyai sepasang kasut roda sahaja. Apakah kami akan buat? Kami akan bergilir-gilir menggunakan kasut roda. Ini ialah gambar tiga beradik-beradik. Mereka bermain kasut roda. Jadi apakah tindakan mereka? Mereka akan bergilir-gilir menggunakan kasut roda. Apakah kebaikan bersikap sabar dan bertolak ansur? Okay, jom kita lihat apakah kebaikannya. Satu, mengelakkan pergaduhan dan pertelingkahan. Pergaduhan atau pertelingkahan bermaksud bergaduh bersama di antara satu sama lain. Contoh ya, yang ini ialah adik-beradik. Mereka bergaduh untuk remote control. Okey. Alright, yang kedua ialah kawan-kawan. Okey, bergaduh atau tidak puas hati di antara satu sama lain. Okay, yang kedua, mengeratkan hubungan antara adik-beradik dan rakan. Okay, adik-beradik, bila kita bertolak ansur, adik-beradik akan bersama. Ya? Tidak ada pergaduhan. Mereka akan bekerjasama. Mereka akan bersama-sama. Okey, bersama juga dengan rakan ya. Bila kita bertolak ansur dengan rakan, kita akan berkawan baik. Okey, yang ketiga, memupuk sikap saling menghormati antara satu sama lain. Contoh dengan jiran. Okey, bila kita bertolak ansur dengan jiran, kita akan ada sikap saling hormat menghormati. Okey, kita tak bergaduh dengan jiran-jiran kita. Okey. Yang keempat, mewujudkan suasana hidup yang harmoni. Okey, tengok kawan-kawan bersama-sama ya, bermain bersama, buat kerja bersama-sama. Okey, dan jiran tetangga pun aman. Okey, suasana harmoni, tak ada bergaduhan. Okay, antara satu jiran dengan jiran yang lain. Okay, jadi bila kita bertolak ansur, kita mewujudkan suasana hidup yang harmoni. Okay. Sekarang kita lihat perasaan apabila kita bersikap tolak ansur atau toleransi. Nombor satu, kita rasa gembira. Okay. Yang kedua, kita rasa bangga kerana kita boleh bertoleransi antara satu sama lain ya. Yang ketiga, kita puas hati. Okey, dan yang keempat, dihargai. Ini ialah perasaan kita ya bila kita bertolak ansur. Cikgu harap murid-murid akan amalkan sikap toleransi atau tolak ansur ya. Sekian. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye.